Korang tengok ni, profit lagi guna 2 teknik yang simple je. Hampir 100 pip juga. Macam mana saya boleh profit? Jom saya tunjuk. Jam 11 pagi tadi, sambil lepak tengok awan, saya saja je buka TradingView untuk tengok SOP indicator. So first saya buka dekat time frame 15 minit lah untuk tengok market direction. So nampak ada SOP buy indicator. Ada green dot sebagai tanda volume buyer tengah kuat. Kemudian ada breakout line purple di atas sebagai confirmation. Jadi untuk entry, saya kena check lower time frame lah, macam 5 minit. Yang mana pada waktu tu sama SOP buy dengan market direction time frame 15 minit juga. Jadi valid lah untuk kita entry. So saya buka dekat MT5 dan terus entry buy lah. And then ada buat buy limit juga. Kemudian saya biar dia running lah. So lepas entry, saya terus turun ke bawah lah sebab dah puas hati tengok view dekat atas tadi. And start untuk buat full hunting lah. And kebetulan dekat sini saya jumpa Hard Rock Cafe. So boleh lah lepak kejap dekat sini just untuk snack. And item yang saya order macam ni lah. So dalam sejam juga lepak dekat sini. Lepas tu saya buka MT5 sebab nak tengok lah result dia macam mana kan. Tengok-tengok dah running hampir 100 pip. Hanya dengan guna 2 teknik yang simple saja menggunakan indikator. Tak perlu struggle lukis chart, lukis SLR, SND, tak payah. Kalau saya boleh profit, korang pun boleh. Hanya guna indikator saja. So taklah struggle untuk kita cari entry dan profit daripada trading. Inilah kelebihan bila kita guna indikator ni. Yang mana kita entry ikut arah market, bukan kita tekan zone buy atau zone sell. So kalau nak belajar guna indikator ni, ada ebook, learning portal dan kelas online setiap minggu lah untuk guide korang step by step. Nak belajar? Klik link di bio. Lisa Blackpink je. Hei, Rose Blackpink. Rock lah. Jennie. Bapak.